Paturu. Palangal. Fruits. Apple. Appil. Apple. Tufah. Dodam. Dodam palam. Orange. Pere. Koya palam. Guava. Gaslabu. Pappali palam. Pepo. Peas. Pias. Peas. Varaka. Palapalam. Jackfruit. Kaju. Maramundiri hai palam. Cashew. Amber. Mampalam. Mango. Alligator pere. Periya koya palam. Avocado. Strawberry. Strawberry palam. Strawberry. Delum. Madulam palam. Pomegranate. Belly. Bilvam palam. Belly fruit. Mangoes. Mangoes palam. Mangosteen. Jambu. Jambu palam. Rose apple. Kesel. Vaalai palam. Banana. Katu aatte. Sita palam. Sosep. Durian palam. Durian. Durian. Cherry. Cherry palam. Cherry. Divul. Vilam palam. Wood apple. Veldehi. Elimicham palam. Lemon. Annasi. Annasi palam. Pineapple. Komadu. Darbushani. Watermelon. Rambutan. Rambutan palam. Rambutan. Veldodam. Kodittodai. Passion fruit. Midi. Tirachai palam. Grapes.